من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk kita meneruskan kuliah kita yang terkait tentang ilmu tauhid. Kita ambil faedah daripada kitab yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah-risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu ta'ala, yang disusun kembali oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala. Kitab ini diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang syarat dengan faedah yang membicarakan pokok agama ini, iaitu At-Tauhid, atau bahasa lain iaitu disebut juga ilmu akidah, yang mana memuatkan 12 bab, yang dimulai dengan bab pertama, pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Dan kita berada pada bab yang ke-11, iaitu pada tajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Dan dalam bab ini, ya, penyusun pengarang rahimahullah ta'ala menyenaraikan iaitu 28 bentuk atau jenis ibadah yang mana hendaklah dilaksanakan sesuai dengan aturan yang terkait tentang tauhid. Kerana semua ibadah yang dilakukan hendaklah ditujukan semata-mata kepada Allah Ta'ala sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Maka apabila seorang hamba itu memalingkan amal-amal ibadah ini kepada selain daripada Allah Ta'ala dan keluar daripada aturan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, maka ianya akan membawa pelakunya kepada kesyirikan dan kekufuran. Sebagaimana kaedah yang disebut oleh Syekhul Islam Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, apabila seseorang itu memalingkan sesuatu amal ibadah itu kepada selain daripada Allah Ta'ala, maka dia akan membawa kepada fahuwa musyrikun kafirun, yang seorang hamba hendaklah berhati-hati dan berjaga-jaga agar jangan sampai dia terjatuh kepadanya, kerana itu merupakan perkara yang sangat terlarang di sisi Allah Ta'ala. Dan jika berlaku, maka si pelakunya jika mati di dalam keadaan tidak bertaubat kepada Allah di atas perbuatannya itu, maka dia diancam dengan dihumbankan ke dalam neraka dan kekal selama-lamanya bersama dengan orang-orang kafir. Sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Al-Bayyinah ayat yang ke-6,
innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha abada ulaika hum syarrul bariyah. Ya. Semuanya orang-orang yang kafir itu adalah mereka yang terdiri daripada ahlul kitab dan orang-orang musyrik, yang mereka kekal di dalam neraka selama-lamanya, dan mereka adalah seburuk-buruk makhluk. Jadi ini adalah hukuman yang Allah jatuhkan, yang Allah tetapkan bagi orang-orang kafir dan juga orang-orang musyrik, kerana mereka telah melakukan pelanggaran yang sangat terlarang, iaitu dosa yang paling besar, kemaksiatan yang paling besar, kezaliman yang paling besar, kejahatan yang paling besar, yang mendatangkan kemurkaan yang paling besar daripada Allah Ta'ala, kerana telah mengambil hak Allah Ta'ala untuk diibadahi, tetapi dipalingkan kepada makhluk yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Baik, kita akan melanjutkan perbahasan dan juga penjelasan oleh Syekh rahimahullah, iaitu masih berada pada bab yang ke-11, iaitu aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan, iaitu pada amalan yang kelima pada muka surat 277, iaitu meminta hujan. Ya, meminta hujan juga termasuk dalam perbahasan tauhid. Kerana apa? Kerana ianya terkait tentang hak Allah Ta'ala dari sisi ar-rububiyah. Ya, bagaimana perkara ini boleh terkait tentang tauhid? Mari kita lihat penjelasan Syekh rahimallahu ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lakum. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Yang bermaksud, wahai sekalian manusia, sembahlah Rabb kalian yang telah menciptakan kalian dan orang-orang yang sebelum kalian, agar kalian bertakwa. Dialah, jadi Allah yang menjadikan bumi berupa hamparan bagi kalian. Dia menjadikan langit sebagai atapnya, dan dia menurunkan air hujan dari langit. Lalu dia menghasilkan dengan hujan itu segala buah-buahan sebagai rezeki untuk kalian. Maka dari itu, janganlah kalian mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah, padahal kalian mengetahui. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 21 hingga 22. Ayat ini sebagai mukadimah yang terkait tentang tajuk, iaitu meminta hujan. Daripada ayat ini, Allah menjelaskan kepada kita yang membacanya sebagai hamba-hambanya, Allah menyeru semua manusia, iaitu tentang satu hakikat, iaitu Allah memulai dengan perintah agar hanya dialah yang hendaknya diibadahi, dengan mengaitkan sebab. Kenapa Allah itu saja yang hendaknya diibadahi oleh seorang hamba? Kerana Allah, dia adalah Al-Khaliq, dia yang menciptakan kita. Maka sudah wajar, sudah tentu, ya, seorang hamba wajib menyembah yang menciptanya, iaitu Allah Ta'ala. Ini dari sisi logika sangat logik. Mana mungkin yang dicipta menyembah sesama yang dicipta? Ya, sepatutnya yang dicipta menyembah yang mencipta, iaitu Allah Ta'ala. Ya, dan Allah jelaskan, ya, perintah ini tak lain dan tak bukan agar seorang hamba itu meraih ketakwaan. Ya, ketakwaan adalah penanda aras bahawa seorang hamba itu taat, akur, tunduk, patuh terhadap, ya, pencipta yang telah memberikan pengarahan kepadanya, ya, agar bersikap dan berbuat dari sisi, iaitu mentaati apa yang diperintahkan oleh Allah, berupa perintah untuk berbuat dan juga berupa perintah untuk meninggalkan. Ya, kemudian Allah memperinci menjelaskan lagi tentang dirinya dari sisi ar-rububiyahnya, iaitu dia yang menjadikan bumi, yang mana bumi itu Allah sebut sebagai hamparan bagi kamu. Bumi tempat kita bergerak, tempat kita mengambil manfaat, ya, tempat kita melakukan pelbagai aktiviti kehidupan. Ya, kemudian Allah jadikan langit sebagai atap. Ya, di atasnya ada langit tanpa tiang.
yang tidak tahu betapa luasnya ia, tidak tahu di mana hujung dan awalnya. Dan langit itu sebagai atap yang daripadanya turun keberkahan. Terutamanya Allah turunkan air hujan untuk menyuburkan bumi sebagaimana Allah sebut, dan dia menurunkan air hujan dari langit. Dan di langit itu, di antara langit dan bumi, tergantung di situ terapung-apung pelbagai planet-planet yang di antaranya planet tersebut sangat memberi manfaat kepada bumi dan segala isi kandungnya, termasuk manusia, dengan adanya matahari di siang hari menyinari alam ini, dan dengan adanya bulan yang dipagari oleh bintang-bintang di malam hari, dan kemudian adanya awan-awan yang bergumpalan bergerak dari satu tempat ke satu tempat, sampai masanya ia berisi air hujan, kemudian Allah perintahkan dia turun ke bumi. Baik, jadi Allah menyebutkan iaitu ciptaannya yang sangat bermanfaat kepada manusia, iaitu dia menurunkan air hujan dari langit, lalu dia menghasilkan dengan hujan itu segala buah-buahan sebagai rezeki untuk kamu. Jadi Allah Ta'ala memberikan contoh nikmatnya yang agung dengan adanya langit, dengan adanya hujan yang turun dari langit, kemudian menyentuh segala isi bumi, dan daripadanya lah tumbuh pelbagai kehidupan, sama ada tumbuh-tumbuhan yang berbunga, tumbuh-tumbuhan yang berbuah, atau tumbuh-tumbuhan yang tidak berbuah, hanya berbunga saja. Yang bunga-bunganya itu walaupun tidak memberi manfaat kepada manusia, tetapi memberi manfaat kepada serangga-serangga dan juga haiwan-haiwan. Begitu juga Allah menumbuhkan, menghidupkan haiwan melata, haiwan yang terbang, dan pelbagai lagi, ikan-ikan di lautan, di sungai, di tasik, dan pelbagai lagi. Dan tak terhitung banyaknya kehidupan yang ada di atas muka bumi, yang semuanya itu melengkapkan dan mendatangkan kebahagiaan, ketenangan, kelapangan dan kenikmatan bagi manusia khususnya untuk menikmatinya. Maka dengan itu Allah ingin mengingatkan kepada kita satu nikmat Allah ini yang sangat agung dari sisi ar-rububiyah, iaitu Allah dengan sifatnya, dengan perbuatannya yang maha mencipta itu, mengingatkan kepada si hambanya, di mana Allah menyebutkan fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Maka dari itu janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah padahal kamu mengetahui. Daripada ayat ini maka kemudiannya mengingatkan manusia, kerana ada di antara manusia yang menjadikan ciptaan-ciptaan Allah itu sebagai makhluk, sebagai Tuhan yang diibadahi. Mereka menjadikan apa yang ada di langit seperti planet-planet itu, mereka menjadikan matahari sebagai Tuhan yang diibadahi, bintang dan apa saja planet-planet yang ada di langit yang mereka ketahui itu mereka jadikan sebagai Tuhan. Begitu juga mereka menisbahkan air hujan itu turun dan berlaku disebabkan oleh bintang-bintang tertentu. Yang akan datang nanti penjelasannya. Bukan mereka kaitkan dengan kekuasaan serta perbuatan Allah Ta'ala. Begitu juga di bumi, ada di antara makhluk ciptaan Allah Ta'ala di bumi pun dijadikan oleh manusia sebagai Tuhan yang diibadahi. Sebut saja seperti batu-batu, pokok-pokok, tempat-tempat tertentu, kuburan-kuburan, dan pelbagai lagi yang mereka letak dan angkat menjadi Tuhan. Yang semuanya itu adalah makhluk yang tak wajar sama sekali mereka jadikan Tuhan dan angkat, sematkan kepada makhluk-makhluk itu sebagai memiliki kedudukan ketuhanan. Baik. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, di antara faedah dari ayat ini yaitu penjelasan tentang kekuasaan Allah Azza wa Jal dengan menurunkan hujan dari langit berdasarkan firman-Nya, wa anzala minas samaa'i maa'a, dan Allah menurunkan air hujan dari langit. Yang andaikan seluruh makhluk bersatu padu untuk menciptakan setetes air sahaja, nescaya mereka tidak akan mampu. Allah Ta'ala mampu menurunkan hujan lebat dalam waktu yang singkat. Dikisahkan ada seseorang mendatangi Nabi SAW yang sedang berkhutbah saat solat Jumaat, seraya mengatakan, berdoalah kepada Allah agar menurunkan hujan. Beliau pun SAW mengangkat tangan beliau SAW dan berdoa, Allahumma aghithna, ya Allah, curahilah kami air hujan.
Tidaklah beliau turun dari mimbar khutbah melainkan air hujan telah membasahi janggut beliau. Ya, jadi ini menunjukkan betapa mustajabnya doa Nabi SAW. Dan ini juga merupakan salah satu sunnah yang hendaknya dilakukan oleh para khatib ketika naik di atas mimbar pada hari Jumaat. Ya, jika ya, di kawasannya, di kampungnya, di tempatnya dia dilanda kemarau, yang mana dia sangat memerlukan agar adanya air untuk menghidupkan dan menyuburkan kembali bumi yang tandus kering kemarau. Dan ini adalah di antara sunnah yang asing. Ya, jarang kedengaran khatib ya ketika naik mimbar untuk meminta hujan tidak mereka membaca doa ini. Padahal itu dilakukan oleh Nabi SAW dan sangat mustajab. Ya. Jadi ya, Imam An-Nawawi rahimahullah ya, dalam bab ini telah meletakkan di dalam kitabnya Al-Azkar tentang ya, sunnah-sunnah yang hendaknya dilakukan ketika berinteraksi dengan hujan. Ketika hujan turun, ketika hujan berhenti, ketika hujan ya terlebih banyak turun, khawatir akan mendatangkan ya musibah dan kerugian. Kemudian ya disebutkan tentang hadis yang terkait tentang apa yang dipaparkan di sini, iaitu tentang satu kaum dari satu tempat datang mengadu pada Nabi SAW. Kampung mereka ya telah menghadapi musim kemarau sehingga binasalah tanam-tanaman, ya, haiwan-haiwan ternak. Lalu Nabi SAW segera ya, ketika berada di atas mimbar berdoa dan hujan pun turun. Ya, hujan turun. Ya, kemudian minggu depannya datang lagi mengadu pula hujan terlebih turun. Banyak sangat hujan sehingga binasa pula. Lalu Nabi SAW pun berdoa lagi ya agar hujan itu ya berhenti ataupun berpindah ke tempat lain. Dan Allah perkenankan doa Nabi SAW. Dan itu menjadi pelajaran dan sunnah bagi kita untuk melaksanakannya. Baik, di antara faedahnya juga iaitu keberadaan hikmah Allah Subhanahu Wa Taala dan rahmatnya dengan turunnya hujan dari langit. Ya, hal ini ditilik andaikan air tersebut keluar daripada dalam tanah lalu melimpah di atas tanah, niscaya menyusahkan manusia. Andai air melimpah di atas tanah, niscaya banyak hamparan yang tidak mendapat air. Hamparan tanah yang lebih tinggi tidak akan terkena air sedikit pun. Namun termasuk nikmat dari Allah Azza wa Jal, iaitu dia menurunkan air dari langit. Ya, air dari langit ya, manfaatnya lebih luas dan merata. Kalau air hanya keluar daripada perut bumi, maka tempat-tempat tinggi ya tak akan merasainya. Begitu juga tumbuh-tumbuhan yang menjulang tinggi ke langit tak akan merasainya daripada bahagian atas. Yang akan merasai hanya bahagian bawah. Adapun air diturun daripada langit, semua bahagian ya akan terkena curahan air. Pohon-pohon yang tinggi menjulang ke langit, yang begitu rapat di antara satu sama lain di dalam hutan, ya, hutan yang sangat luas, akan mendapat air itu daripada awal pucuknya ke muncak. Ya, daunnya itu atau pucuknya sampai ke akar-akarnya akan merasai nikmat air. Kemudian air yang disimpan di dalam bumi pula akan disedut oleh akar-akar tumbuh-tumbuhan itu. Ya, kemudian maka sempurnalah ya sebatang pohon dalam menikmati air kurniaan Allah Ta'ala. Begitulah juga dengan haiwan-haiwan dan kehidupan yang ada di muka bumi ini. Begitulah maha agung dan maha bijaksananya, maha sempurnanya pengaturan dalam penciptaan Allah Ta'ala. Inilah dia ya betapa besarnya nikmat-nikmat yang Allah kurniakan pada seluruh penduduk bumi ini. Baik, di sisi lain Allah Azza wa Jalla juga menurunkan air hujan secara bertahap, yakni setetes demi setetes, tidak sekaligus. Bayangkan kalau satu awan itu yang memiliki jumlah air jatuh ya berdentum begitu, tentu akan mendatangkan musibah yang sangat besar ke atas penduduk bumi ini. Ibarat batu yang jatuh, bayangkan. Ya, bukan hanya akan merosakkan segala apa yang ada di bumi, bahkan akan menghasilkan ya seperti gempa bumi, ya gegaran yang sangat kuat. Ya, namun Allah perintahkan air daripada awan itu jatuh ya secara sedikit demi sedikit, ya, melalui proses titisan daripada gugusan menjadi titisan-titisan yang jatuh dalam bentuk yang halus. Jadi andai kata air hujan itu turun bagaikan guyuran ember, macam kita ambil air dalam gayung, tuang sekaligus itu, yang saya menyusahkan manusia. Ya, benar. Fadilatul Syekh rahimahullah juga berkata,
Di antara faedah dari ayat tersebut bahawa Allah Azza wa Jalla melimpahkan nikmat bagi seluruh manusia, yang kafir maupun yang mukmin. Kerana Allah berfirman lakum, maknanya bagi kamu, ya, untuk kamu semua. Allah berbicara kepada manusia secara umum, akan tetapi kurnia Allah Ta'ala terhadap orang mukmin itu, ya, abadi dan berkekalan, maknanya berterusan dan bersambung dengan kurnianya di akhirat. Nikmat untuk orang-orang yang beriman bukan hanya di dunia, tetapi berterusan di negeri akhirat selama-lamanya, iaitu di dalam syurga. Sedangkan kurnia Allah bagi orang kafir akan terputus sejak ia meninggal dunia. Ya, orang kafir hanya menikmati dunia yang sementara. Itu di dunia, nikmat yang sedikit. Jadi air hujan merupakan nikmat Allah yang sangat agung. Ya, dan Islam mengajar bagaimana untuk berinteraksi dengan air hujan. Ya, yang akan datang nanti penjelasannya. Dan tadi disebut bagaimana air itu tidak turun sekaligus. Namun ada juga sesekali Allah menurunkan hujan itu bukan dalam sekaligus, tapi dalam keadaan yang berbeza kepada kebiasaan. Iaitu kita dulu waktu kecil-kecil kerap, ya, dihujani dengan hujan yang dipanggil hujan apa? Hujan batu. Hujan batu. Bayangkan seketul-ketul anak batu itu pun dah dirasai sangat sakit, seperti air batu tu, ais batu yang dibekukan. Jatuh berkumpulan kecil-kecil itu, ya, sehingga kita membawa cawan untuk mengoleksinya. Tapi memang sangat sakit, ya, kalau jatuh dengan begitu laju sekali daripada langit. Itu baru sedikit. Nah, sekarang sulit sudah untuk kita temui, ya, hujan batu. Tak pernah lagi dah. Ya, dulu Masya Allah, ya, dapat merasai hujan batu. Jadi ini adalah kebesaran Allah Ta'ala. Jadi hujan, ya, adalah nikmat Allah yang sangat agung. Dan agama ini sebagaimana yang telah kita sebut, kalau kita fikir, mentadaburi terhadap alam ciptaan Allah ini termasuk hujan, kita akan lihat hujan, ya, dia adalah, ya, perkara yang paling diperlukan untuk semua kehidupan. Tanpa air, maka seluruh kehidupan akan mati. Air dan oksigen ini adalah pasangan kembar, tak terpisahkan. Ya, tiada air, ya, maka seluruh kehidupan akan mati. Tiada oksigen, ya, seluruh kehidupan juga akan mati. Dua perkara nikmat yang paling besar yang Allah kurniakan pada, ya, makhluk yang hidup, khususnya kita sebagai manusia. Jadi hujan turun memberikan nikmat dan rahmat pada seluruh kehidupan dunia, termasuk yang mati. Ya. Jadi hujan menghidupkan bumi dan segala isinya. Dan hujan juga bagi orang beriman sebenarnya menghidupkan hati-hati yang keras, hati yang mati, dan menyuburkan lagi hati yang telah hidup. Bagaimana? Ya, begitulah orang-orang yang beriman, mereka pasti concern terhadap turunnya hujan. Kerana hujan merupakan rahmat, boleh juga menjadi bala. Sebab itu Nabi SAW mengajar kita tentang adab, etika, sunnah yang hendaknya dilakukan oleh seorang Muslim ketika hujan turun, ketika hujan berhenti, ketika hujan terlebih turun, dan juga ketika hujan diiringi dengan angin dan juga kilat ataupun halilintar. Hendaknya seorang mukmin, dia berusaha untuk melaksanakan sunnah-sunnah ini ketika, ya, hujan berlaku dan sekaligus yang diiringi dengan angin dan ribut petir dan seumpamanya. Kerana itu merupakan tanda seorang hamba itu, ya, meraihkan kehadiran hujan sebagai tanda syukur dan juga mengakui akan kebesaran Allah Ta'ala. Ya, kekuasaan Allah Ta'ala, dia adalah Al-Khaliq, dia adalah Al-Malik, dia adalah Al-Mudabbir, dia adalah Ar-Raziq. Ya. Jadi ketika hujan turun, apa yang perlu kita lakukan? Iaitu kita berdoa, Allahumma sayyiban nafi'ah, Allahumma sayyiban nafi'ah, Allahumma sayyiban nafi'ah. Ya Allah, jadikanlah hujan ini bermanfaat buat kami. Ya, itu adalah tanda syukur kepada Allah. Ya. Kemudian setelah hujan turun, maka kita bacalah mutirna bifadlillahi wa rahmati. Ya, kita diberi hujan ini kerana kurnia dan rahmat Allah. Nah, ini kan penegasan tauhid. Kerana orang-orang Arab kafir jahiliah dulu, mereka menisbahkan turunnya hujan itu kepada bintang.
Mereka berkeyakinan dengan bintang-bintang tertentu, munculnya bintang itu, maka hujan turun waktu itu. Maka mereka menisbahkan hujan itu turun disebabkan oleh kemunculan bintang tersebut. Ya, jadi mereka meyakini bahawa bintang-bintang itu berpengaruh terhadap turunnya hujan. Ya, sebab ada bintang ini maka hujan turun. Jadi hujan itu adalah penyebab, dan ini adalah merupakan kesyirikan. Ya, mereka yakin bahawa bintang itu memiliki pengaruh, dapat mendatangkan manfaat atau menolak mudarat. Ini adalah orang-orang Arab jahiliah ya zaman Nabi SAW. Mereka memiliki pemahaman dan i'tiqad terkait tentang bintang dan pengaruhnya terhadap turun atau tidaknya hujan. Ya, jika salah satu bintang tersebut hilang, kemudian penggantinya terbit, hujan akan turun. Jadi dengan itu mereka mengatakan, kami mendapatkan hujan, kami meraih hujan ini, ya, kerana bintang ini dan bintang itu. Jadi Allah Ta'ala mencela orang-orang musyrikin, ya, kerana kekufuran mereka terhadap nikmat-nikmat Allah, kerana menisbahkan turunnya hujan kepada bintang, bukan kepada Allah Ta'ala. Baik, akan datang nanti penjelasannya. Jadi Nabi SAW mengajar kita bagaimana berinteraksi dengan hujan, agar dengan hujan itu akan lebih menguat dan mengukuhkan tauhid kita kepada Allah. Begitu juga jika khawatir hujan yang turun itu akan mendatangkan musibah, ya, seperti banjir atau merosakkan tanam-tanaman, ya, rumah dan seumpamanya, Nabi SAW mengajarkan agar kita membaca Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wazzirab wa butunil awdiyati wa manabitis syajar. Ya Allah, turunkanlah hujan di sekitar kami, ya, bukan untuk merosakkan kami. Ya Allah, turunkan hujan ke dataran tinggi, beberapa anak bukit, perut lembah dan beberapa tanah yang menumbuhkan pepohonan. Minta agar hujan itu mendatangkan nikmat, mendatangkan rahmat, mendatangkan kebaikan dan keberkahan, ya, bukan sebaliknya. Itu menunjukkan apa? Ya, seorang hamba dia bergantung harap kepada Allah. Dan kita mengetahui bahawa ketika hujan turun adalah merupakan salah satu saat yang mana seorang hamba diminta untuk memperbanyakkan doa, kerana ia merupakan salah satu tempat, situasi, masa yang sangat dimustajabkan doa. Maka bermohonlah kepada Allah, mintalah, terutamanya doa ini, doa terkait hujan. Kemudian mintalah doa untuk urusan peribadi yang kita inginkan. Begitu juga Nabi SAW mengajarkan, ya, jika, ya, angin bertiup kencang, ya, yang mengiringi hujan sebelum, semasa atau sesudah, Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu kebaikan angin ini, dan aku berlindung kepadamu daripada keburukannya. Itu doa yang paling ringkas. Ya, dan jika diiringi dengan kilat, petir, halilintar, maka Nabi SAW mengajarkan bacalah, ya, zikir, iaitu subhanallazi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih. Maha suci Allah yang halilintar bertasbih dengan memujinya. Begitu juga para malaikat kerana takut kepadanya. Ya, takut pada kilat itu adalah takut yang tabi'i. Tapi jangan takut yang tabi'i itu sehingga kita lupa kita takut kepada yang mendatangkan kilat itu, pemilik kilat, iaitu Allah Ta'ala. Maka sama-samalah kita takut kepada kilat, sama juga, ya, tapi mutlaknya kita takut pada pencipta kilat itu. Ya, dan memang manusia secara tabi'i takut kepada kilat. Apatah lagi kalau kilat itu berdentum di sana sini, khawatir terpanak oleh kilat tersebut. Jika dia berada di luar rumah, pasti dia akan segera berlari masuk ke dalam rumah. Ya, namun jangan dilupakan bahawa pemilik kilat itu, hendaklah itulah yang ditakuti secara mutlak, secara hakiki. Sebab itu kita minta berlindung kepada Allah, ya, daripada apa? Daripada kilat itu, dengan, ya, mensucikan Allah. Ya, yang halilintar pun kilat sebenarnya dia sedang bertasbih, ya, kepada Allah dengan memujinya. Ya, begitu juga para malaikat. Kenapa? Kerana mereka takut kepada Allah. Jadi manusia pun, ya, yang beriman, hendaknya mereka takut kepada Allah. Baik. Di antara faedahnya juga iaitu adanya larangan menjadikan sekutu-sekutu bagi Allah berdasarkan firman Allah Ta'ala. Ya. Fala taj'alu lillahi andada. Jangan kalian jadikan sekutu-sekutu bagi Allah.
Jadi ayat tadi setelah menjelaskan kebesaran Allah dari sisi penciptaan, pengaturan, ya, pemilikan, iaitu dari sisi penegasan akan tauhid ar-rububiyah. Allah menggiring kepada kita kesemuanya agar menuju kepada pelaksanaan tauhid al-uluhiyah, iaitu tauhidul ibadah wajib, ya, mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya semata-mata dan tidak sekali-kali melakukan sebarang kesyirikan. Jangan adakan sekutu-sekutu bagi Allah. Apakah menjadikan sekutu-sekutu itu, ia adalah syirik akbar, ataukah syirik asghar, ataukah syirik jali, ataupun syirik khafi? Semua itu ada perinciannya dalam ilmu tauhid. Jadi syirik ini, ya, terbahagi, ya, tercakup padanya pelbagai jenis. Dan syirik yang paling dikhawatiri, yang menyebabkan pelakunya keluar daripada agama ini adalah syirkun akbar. Ya. Adapun syirkun asghar, syirkun jali, syirkun khafi, itu adalah perkara-perkara juga dosa yang sangat besar. Walaupun tak mengeluarkan pelakunya daripada agama, tetapi tetap diancam oleh Allah Ta'ala dengan azab. Ya, azab neraka. Ya, walaupun dia tidak kekal di dalam neraka, namun dia takkan ada seorang hamba yang benar-benar beriman, ya, membenarkan dirinya walaupun sesaat untuk dihumbankan ke dalam neraka, yang walaupun akhirnya kemudian Allah dengan masyiahnya, ya, sebagaimana yang telah disebut di dalam penjelasan-penjelasan terkaitan urusan ini, akan keluar dan masuk dalam syurga. Jadi kita memohon kepada Allah agar kita, ya, selamat daripada azab neraka, ya, kerana kita tak mampu untuk menahannya. Ya, sebab itu kita berdoa kepada Allah, masukkanlah kita ke dalam syurga bila hisab, bila azab. Ya, masuk langsung ke dalam syurga. Ya, sekali-kali, ya, kita tak ingin, ya, memasuki neraka, apatah lagi menghampirinya. Ya, kerana apa? Ya, masuk syurga adalah nikmat yang sangat teragung. Masuk neraka adalah azab yang paling besar, yang sungguh yang tak sanggup dihadapi oleh sesiapa pun. Kerana kepanasannya, iaitu 99 kali ganda daripada kepanasan api yang sedang kita nikmati di dunia ini. Ya, bayangkan Allah turunkan satu daripada 199. Ya, bukan, itu nikmat, rahmat. Ya, kalau tak silap 70 lebih, 70, 69, satu diturunkan. Baik. Jadi perbahasan tentang syirik ini telah kita pelajari pada bab yang ke-8. Ya, pada muka surat 179 hingga 232, bolehlah dirujuk kembali. Ringkasnya, menjadikan sekutu-sekutu bagi Allah dalam perkara ibadah, atau menjadikan sekutu bagi Allah dalam hak penciptaan, hak kekuasaan dan hak pengaturan, maka semua adalah syirik akbar. Adapun yang di bawah itu maka adalah syirik asghar. Al-istisqa bil anwa, ya, artinya memohon atau meminta kepada bintang-bintang supaya menurunkan hujan. Perbuatan seperti ini merupakan kesyirikan. Ya, merupakan kesyirikan yang terbahagi menjadi dua tingkatan. Ya, sebagaimana orang-orang dahulu percaya, orang-orang kafir musyrikin percaya kepada bintang-bintang itu memiliki pengaruh, ya, terhadap turunnya hujan. Lalu mereka menisbahkan bintang itulah, ya, sebagai sebab turunnya hujan. Ya. Baik. Tingkatan ini ada dua ilustrasi, ya, ada dua contoh, yang mana menjelaskan tentang memohon atau meminta kepada bintang-bintang supaya menurunkan hujan. Yang pertama, ilustrasi pertama, seorang berdoa kepada bintang-bintang supaya menurunkan hujan kepadanya. Misalnya dengan mengucapkan, wahai bintang A, berilah kami hujan, atau turunkanlah hujan kepada kami, dan semacamnya. Maka perbuatan seperti ini adalah syirik akbar, kerana ia telah berdoa kepada selain Allah Azza wa Jal. Sedangkan berdoa kepada selain Allah Azza wa Jal merupakan syirik besar. Allah Azza wa Jal berfirman, wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Dan siapa saja yang menyeru sesembahan yang lain bersama Allah, padahal tidak ada keterangan baginya tentang itu, maka perhitungannya hanya pada Rabb-Nya. Sungguh, orang-orang yang kafir itu tidak akan beruntung. Surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23, ayat 117. Allah Ta'ala juga berfirman, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Dan bahawasanya masjid-masjid itu adalah untuk Allah,
maka janganlah kamu menyeru, yakni berdoa pada sesiapa pun di dalamnya bersama Allah. Surah Al-Jin, surah yang ke-72 ayat 18. Allah Ta'ala juga berfirman, وَلَا تَدْعُوا مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. Dan jangan engkau menyeru berdoa kepada sesuatu yang tidak memberi manfaat, juga tidak membawa bencana kepadamu selain Allah. Sebab jika engkau lakukan, maka sungguh engkau termasuk orang-orang zalim. Surah Yunus, surah yang ke-10 ayat 106. Dan masih banyak ayat-ayat lainnya yang menunjukkan larangan berdoa kepada selain Allah. Dan perbuatan seperti itu termasuk syirik besar. Yang ini apa? Menyeru. Menyeru selain daripada Allah untuk memenuhi keperluan yang menyeru itu. Jadi barang siapa yang menyeru selain daripada Allah, yang hanya Allah Ta'ala saja mampu untuk memenuhi seruan atau permintaannya, maka itu membawa kepada musyrikun kafirun. Ini kaedah yang tegas, kaedah pokok yang hendaknya setiap hamba berjalan dengannya. Jadi ini adalah contoh bagaimana boleh berlakunya penyimpangan dari sisi tauhid yang terkait tentang hujan. Kerana berlaku. Berlaku barangkali di kalangan masyarakat kita tidak berlaku. Namun ia boleh berlaku pada masyarakat di tempat-tempat lain. Kerana bentuk-bentuk kesyirikan itu pelbagai, bervariasi. Dan ia bergantung juga kepada lokaliti setiap bangsa. Barangkali bangsa Melayu tidak melakukannya, tetapi barangkali bangsa-bangsa lain di dunia melakukannya. Jadi apa yang dilakukan oleh bangsa-bangsa lain itu yang beragama Islam tapi melakukan perbuatan syirik seperti ini, boleh saja menjangkiti bangsa-bangsa lain. Dan betapa banyak amalan-amalan yang sebelum ini tidak dikenali di kalangan orang Melayu Islam di Nusantara, kemudian diimport, dibawa oleh umat Islam daripada belahan dunia yang lain, yang merupakan barangkali itu mereka warisi daripada tradisi nenek moyang mereka yang tak tertanggal daripada mereka walaupun sesudah mereka menjadi seorang Muslim. Dan kemudian amalan tersebut diwarisi berasimilasi dengan agama. Lalu mereka mengatakan itu adalah agama. Jadi perbahasan ini tetap diterangkan. Kerana apa? Untuk mengelakkan daripada ianya berlaku dalam masyarakat Islam yang tidak pernah lagi melakukannya. Begitulah awalnya kesyirikan itu berlaku. Dari asalnya tiada, kemudian dia ada. Contoh bagaimana? Kisah tentang penyembahan patung berhala. Betul kan? Asalnya daripada kaum Nabi Nuh AS. Namun kemudiannya akhirnya dia berpindah, dieksport sampai kepada betapa panjangnya perjalanannya itu, diwarisi dari satu generasi ke satu generasi sampai kepada zaman Nabi Ibrahim AS. Padahal lokasinya berbeza. Sampai kepada zaman Nabi SAW, kaum kafir musyrikin. Patung itu pada zaman Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim AS itu di bumi Iraq, bumi Kaldan. Kemudian patung itu dieksport ke tanah Arab, Jazirah Arab, ke Mekah. Ke Mekah, maka tempat yang berbeza. Tetapi kesyirikan ini dia akan tersebar dari satu tempat ke satu tempat. Kerana apa? Kerana dengan pertemuan dalam perjalanan, perniagaan dan sebagainya, adanya para da'i yang menyebarkan kesesatan tersebut kepada satu tempat ke satu tempat, menyebar dia. Tentunya tak lain dan tak bukan atas apa? Atas arahan syaitan yang didengari bisikan-bisikannya agar manusia keluar daripada tauhid. Jadi ini adalah perkara yang boleh saja berlaku. Sebab itu dijelaskan oleh Syekh rahimahullah. Apatah lagi Syekh ini adalah orang Arab. Dan perkara ini juga adalah perkara yang telah dilakukan oleh orang Arab jahiliah di bumi Mekah. Dan barangkali tentu masih ada saki-bakinya di antara mereka itu yang masih berfahaman seperti itu. Sebab itu Nabi SAW menjelaskan dalam hadis tentang terkait menisbahkan turunnya hujan kepada bintang. Arba'un fi ummati min amril jahiliyati la yatrukunahunna. 4 perkara yang terdapat pada umatku yang termasuk perbuatan jahiliah yang tidak ditinggalkan oleh mereka, kata Nabi SAW. Apa dia? Yang pertama, al-fahru bil ahsab.
membanggakan kebesaran leluhur. Bangga-bangga dengan nasab keturunan. Ni. Ya, ada orang membanggakan dia keturunan Nabi SAW dan berbagai lagi. Keturunan Tok Guru, Tok Syekh, Raja, macam-macam. Ini adalah amalan jahiliah. Ya, yang hendaknya diletakkan neraca, ya, indikator barometer bagi seorang bukannya dari sudut keturunan. Ya, warna kulit, rupa paras, kekayaan, harta benda, bukan. Dari sisi apa? Ketakwaan kepada Allah. Kemudian yang kedua, iaitu wata'nu fil ansab, iaitu mencela keturunan. Ini juga dilarang. Ya. Keturunan apakah dia? Jangan dicela. Kerana keturunan itu terkait bangsa. Bangsa itu siapa yang ciptakan? Allah Ta'ala. Jangan dihina bangsa ke atas bangsa yang lain. Ya. Cuba cek keturunan kamu tu. Barangkali keturunan kamu tu, ya, hujungnya sampai ke Fir'aun. Ini betapa jahatnya lisan manusia. Ya. Tentang keturunan kamu tu keturunan Abu Lahab. Tiada kena-mengena. Ya. Kita ni dilahirkan tiada pilihan. Kalaulah ada pilihan, tentu kita nak lahir daripada golongan yang kaya, keturunan Nabi. Ya. Lahir-lahir handsome, lawa, ya, hidung mancung, tinggi, ganteng dan sebagainya lah. Tapi bukan itu. Itu bukan urusan kita. Allah telah menakdirkan kita lahir daripada golongan orang Melayu. Orang Melayu. Ya, bukan orang Arab. Bukan orang, ya, bukan orang apa, Rusia ke, orang Hindustan ke, bukan. Ya, maka tidak ada kelebihan di antara satu, sehingga Nabi SAW pada, ya, ketika menunaikan haji yang terakhir pun Nabi SAW buat peringatan ini. Tidak ada kelebihan di antara orang Arab dan orang bukan Arab. Tidak ada kelebihan orang berkulit putih terhadap orang berkulit hitam. Dan begitulah seterusnya. Ya, yang membezakan kita adalah di sisi Allah adalah ketakwaan. Jadi jangan cela keturunan. Kerana keturunan tidak terkait tentang mulianya seseorang. Tidak terkait tentang iman. Tidak terkait tentang akidah. Tidak terkait tentang ketakwaan. Ya. Walaupun ayahnya orang kafir, ya, tapi anaknya adalah orang yang beriman. Seperti siapa? Abu Jahal. Anaknya adalah Ikrimah, ya, bin Abu Jahal, seorang yang beriman. Berperang dia. Ya. Tu, bayangkan. Jadi kalau orang menggunakan perkataan seperti ini, sungguh mereka telah terjatuh dalam, ya, perangai jahiliah yang sangat besar dosanya di sisi Allah. Apatah lagi mencerca keturunan seseorang. Ya, dilarang. Apatah lagi mencerca walaupun dia itu adalah anak kelahiran zina. Tak boleh dihina dia. Ya, memburukkan dia, menghina, mencerca, ya, dengan mengatakan pelbagai, kamu tu anak zina, ya, lahir dalam keadaan sekian-sekian. Itu adalah haram hukumnya. Dia tidak bersalah apa-apa. Dia tetap mulia di sisi Allah. Yang bersalahnya adalah kedua orang tuanya. Tu kena ingat kaedah. Ya, ini adalah amalan jahiliah yang sangat tercela, ya, dan Nabi SAW, ya, sangat marah terhadap perkara tersebut. Yang ketiga ni yang berkaitan dengan tajuk ini, iaitu amalan jahiliah, iaitu wal istisqa'u bin nujum, menisbahkan turunnya hujan kepada bintang-bintang. Ya, dan yang keempat, wan niyahatu 'alal mayyit, iaitu meratapi orang mati. Inilah dia 4 perbuatan jahiliah yang berlaku pada umatku. Jadi Nabi SAW sebut pada umatku, bukan pada orang Arab saja. Tapi kasusnya itu, ya, realiti di situ ketika itu adalah berlaku pada orang Arab. Dan tidak semestinya apa yang dilakukan oleh orang Arab tidak dilakukan oleh bangsa-bangsa yang lain. Walaupun bangsa-bangsa tersebut belum mengenali 4 perkara ini, tapi boleh saja mereka mengenalinya jika mereka berinteraksi dengan orang-orang yang akan membawa perkara-perkara jahiliah ini menyebar di permukaan bumi. Betul kan? Ya, jadi Nabi SAW dah tutup pintu. Dia buat peringatan. Jangan jatuh kepada 4 perkara jahiliah. Ya. Ya, betapa di zaman ini manusia terjatuh dalamnya. Terutamanya, ya, mencela, ya, nasab keturunan seseorang dan juga merasa bangga dengan keturunan nasab masing-masing. Padahal ini adalah perbuatan jahiliyah. Ya. Dengan pada masa yang sama kita tidak menafikan kemuliaan nasab seseorang. Kita memuliakan seseorang. Apatah lagi seseorang yang memiliki, ya, nasab dengan Nabi SAW, Ahlul Bait, yang Nabi SAW perintahkan. Al-Quran juga perintahkan. Kita muliakan keturunan mereka. Ya, tetapi bukan itu sebagai barometer yang teratas
untuk meletakkan seseorang kemuliaan di sisi Allah. Mulia dari sisi nasab belum tentu mulia dari sisi ketakwaan kepada Allah. Namun apabila kedua-duanya bergabung, maka sempurnalah dia. Nasabnya nasab Nabi SAW, dan dia pula mengikut jejak langkah datuknya Nabi SAW. Maka superb. Tu. Maka sempurnalah dia. Maka mereka akan menjadi orang-orang yang terbukti. Boleh diteladani mereka ini. Namun kalau nasabnya saja yang mulia, tapi agamanya rosak, bahkan melakukan pelanggaran, pelbagai pelanggaran dan penyimpangan, bahkan ada di antara mereka yang kufur kepada Allah, berada di atas kesesatan, bagaimana mungkin mereka akan mulia di sisi Allah Ta'ala? Tak mungkin. Maka inilah dia neraca agama yang adil, iaitu menilai seseorang dari sisi ketakwaan. Kerana semua orang memiliki peluang untuk menjadi bertakwa. Kalaulah ukuran nasab itu menjadi ukuran, tentu kita orang Melayu tiada peluang. Dan begitulah bilion manusia tak ada peluang untuk meraih kemuliaan di sisi Allah jika diukur dengan hubungan kedekatan, kekerabatan dengan Nabi SAW, sebagaimana yang dibangga-banggakan oleh sebahagian dari mereka di zaman ini. Jadi agama mengajar kita meletakkan sesuatu di posisinya yang benar. Begitulah Allah Ta'ala, dia maha adil. Jadi kemudian yang berkaitan dengan tajuk ini adalah terkait tentang hujan turun. Wal istisqa'u bin nujum. Dan bab ini Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah yang menjelaskannya, salah satunya ketika beliau rahimahullah mensyarahkan bab tentang hujan ini, iaitu di dalam Kitabut Tauhid, syarah terhadap Kitabut Tauhid, iaitu pada bab yang ke-29. Syekhul Islam Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah menyenaraikan perbahasan ini dalam Kitabut Tauhid pada bab, iaitu babu ma jaa fil istisqa'i bil anwa'i, iaitu bab yang telah datang pada menyatakan tentang menisbahkan turunnya hujan kepada bintang. Kitab yang penuh dengan manfaat untuk mengukuhkan tauhid, tauhidul ibadah, tauhidul uluhiyah, dan menyelamatkan, menjaga, membentengi diri daripada terjatuh ke dalam pelbagai bentuk dan jenis-jenis kesyirikan. Maka kitab yang hendaknya dipelajari. Kerana dengan itu kita akan dapat mengetahui dan membentengi diri dari pelbagai penyimpangan-penyimpangan yang datang bertubi-tubi di zaman ini. Apatah lagi ia datang daripada agamawan yang menyimpang. Agar kita selamat akidah kita daripada terjatuh dalam apa? Dalam kesyirikan. Baik, kembali. Ilustrasi kedua, iaitu seseorang yang menyandarkan turunnya hujan kepada bintang-bintang tertentu, disertai keyakinan bahawa bintang-bintang tersebut yang berkuasa untuk menurunkan hujan, bukan kerana kuasa Allah Ta'ala. Meskipun ia tidak memanjatkan doa kepada bintang-bintang tersebut. Perbuatan ini juga termasuk syirik besar dari sisi rububiyahnya Allah Ta'ala. Sebab meskipun ia tidak berdoa langsung kepada bintang-bintang tersebut, namun ia meyakini bintang-bintang tersebut memiliki kekuasaan penuh dan dapat memenuhi hajat keperluan manusia. Jadi ini juga syirik akbar. Kerana apa? Ia menisbahkan turunnya hujan pada terbitnya bintang-bintang, ataupun barangkali juga dengan kedudukan bulan-bulan. Confirm dia kata, bintang begini, hujan pasti turun. Dah memang hujan turun pun. Lalu dia menganggap sebab bintang itulah maka hujan turun, bukan kerana Allah Ta'ala. Itu adalah ilustrasi kedua, juga tetap dikategorikan sebagai syirkun akbar. Tingkatan kedua, iaitu termasuk perbuatan syirik kecil. Jadi tingkatan pertama tadi termasuk perbuatan syirik besar dalam dua kondisi, dalam dua keadaan. Satu, dia minta langsung, menyeru bintang-bintang tu supaya turunkan hujan. Macam orang-orang kafir, Majusi, betul kan? Dia sembah apa? Majusi, sembah api. Satu lagi kaum menyembah matahari. Kalau tak silap kaum apa? Aztec tu, di Peru ke mana, di Amerika Selatan tu. Mereka adalah kaum penyembah matahari. Di Malaysia ni pun ada satu kelompok dikenali kelompok mat matahari di Pulau Pinang. Tunaikan haji di Pulau Pinang, tak payah pergi. Dia panggil mat matahari. Menghadap ke arah matahari.
Itu salah satu ajaran sesat yang telah dikesan. Tapi ajaran sesat yang agak lama pernah berlaku di wujud di Malaysia, di tanah Melayu ketika itu. Baik, tingkatan kedua termasuk perbuatan syirik kecil. Dia jatuh tingkatannya, syirik kecil. Bagaimana keadaannya? Iaitu apabila ia menjadikan bintang-bintang tersebut sebagai sebab turunnya hujan, namun tetap meyakini bahawa Allah lah yang Azza wa Jal Sang Khalik yang berkuasa penuh menurunkan hujan. Kerana setiap orang yang menetapkan suatu sebab padahal Allah Ta'ala tidak menjadikannya sebagai sebab, baik melalui wahyunya maupun melalui takdir ketentuannya, maka orang itu telah berbuat syirik kecil. Ini bab sebab dan musabab telah dibincangkan pada bab yang ke-10. Ya, sebagaimana yang telah kita pelajari pada bab 10. Ya, dalam kaedah dalam kaedah untuk mengetahui hakikat sesuatu itu perbuatan syirik ataukah tidak, dengan mengambil faedah daripada dua kaedah yang telah disenaraikan. Iaitu kaedah pertama, dalam ni kaedah yang berkait dengan berusaha atau mengambil sebab. Ya, kaedah pertama, sebab yang diambil atau usaha yang dilakukan harus berdasarkan dalil-dalil syar'i atau harus berdalilkan dasar-dasar dalil qadari. Ini adalah tauhid. Kalau dia berjalan di atas ya kaedah pertama, maka dia berjalan di atas tauhid. Ya, contoh, ya, sebab usaha, ya, sebab qadari, yang menggunakan usaha yang diizinkan. Apa contoh? Berbekam umpamanya. Itu memang terbukti dan dia merupakan sunnah Nabi SAW. Betul kan? Minum air zam-zam untuk menyembuhkan sakit. Ya, baca doa ketika minum, minta. Sebab itu Allah kabulkan permohonannya. Itu adalah sebab-sebab ya syar'i yang ada di dalam syariat yang telah dijelaskan. Dalil qadari ini adalah melalui penelitian ilmiah, by experience and by experiment, proven. Contoh minum, makan ubat, ya, makan ubat ataupun injek apa? COVID, dapat minimize, dapat control, dapat stabilize, and proven throughout times. Okey, maknanya itu diterima. Ya. Contohnya diberikan dalam perbahasan sebelum ini, minum kopi dapat mengelakkan mengantuk, kopi, dan begitulah seterusnya. Baik, boleh dirujuk kembali. Jadi ini adalah ya, tingkatan kedua, maknanya dia tetap meyakini bahawa Allah Ta'ala lah yang menakdirkan semuanya itu hujan turun. Ya, namun dia kata bintang-bintang tu lah, ya, bintang-bintang, dengan sebab ada bintang tu, biasanya kalau bintang ni muncul, hujan akan turun. Kebiasaan, ya, bukannya mutlak bintang ada mesti hujan, tak, tapi kebiasaan, lazimnya. Namun semuanya itu adalah di atas kehendak Allah Ta'ala. Maka itu tidak dinamakan syirik akbar, tapi dia terjatuh dalam syirik kecil kerana tetap dia mengaitkan pada makhluk. Padahal hakikatnya sebab apa dia kaitkan makhluk dan Allah sekaligus. Jadi itu tidak keluar daripada aturan, iaitu syirkun akbar. Baik, jadi wallahu a'lam, kata Syekh rahimahullah, ya, itulah dia serba sedikit penjelasan terkait tentang salah satu daripada makhluk Allah yang boleh menyebabkan manusia terjatuh ke dalam kesyirikan, syirkun akbar ataupun syirkun asghar. Jadi Nabi SAW dalam bab ini ada lagi penjelasan tentang hujan ini, ya, sebagaimana yang disebut oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah pada bab yang terkait tentang, iaitu mengaitkan hujan dengan bintang-bintang, pada bab yang ke-29 tadi. Ya, setelah ia mendatangkan hadis daripada arba'un fi ummati min amril jahiliyah ila akhir hadis tadi, ya, kemudian didatangkan satu hadis daripada Zaid bin Khalid radhiyallahu an, iaitu muttafaqun alaih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengimami kami dalam solat subuh di Hudaibiyah. Satu ketika, satu keadaan Nabi SAW, ya, mengimami solat subuh di Hudaibiyah. Itu tempat perjanjian Hudaibiyah yang terkenal tu. Setelah semalamnya turun hujan, hujan turun. Ketika selesai solat, Nabi SAW menghadap kepada para sahabat lalu bersabda, hujan ni nikmat bagi padang gurun, gurun pasir tu kan, nikmat hujannya. Tapi sekali-sekali hujan terus banjir. Banjir bukan main lagi. Ya, sebagaimana yang kita lihat yang berlaku di Masjidil Haram, ya, dan tempat-tempat sekitarnya, sampai banjir. Dia tak ada sistem pemberitaan macam kita, sebab dia bukan ada hujan sangat. Tapi kalau dah berlaku, tapi laluan pemberitaan tu dah ada, penuh air.
Bukan main seronok lagi. Sebab tu disunahkan bila hujan turun, sebagai mensyukuri nikmat Allah, kita buka bahu kita sebelah kanan biar dia dibasahi. Jadi waktu kecil-kecil dulu kita basah seluruh badan tu kan. Nikmat pada hujan ni. Itulah menyegarkan sebagai tanda syukur pada Allah. Lalu Nabi SAW pun menghadap dan bersabda, hal tadruna madza qala rabbukum? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Tahukah kamu apa yang difirmankan oleh Tuhan kamu? Hal tadru. Nabi SAW dalam berbagai kesempatan terkadang menggunakan kaedah tanya dan jawab sekaligus. Ada tanya, para sahabat jawab, dan betul jawapannya. Dan terkadang yang tidak tepat, lalu Nabi SAW menjawab soalannya sendiri. Qala, lalu para sahabat radhiyallahu anhum ketika itu menjawab, Allah dan Rasulnya lah yang lebih mengetahui. Memanglah, macam mana nak tahu? Soalannya soalan tergantung. Soalan tergantung. Tahukah apa yang difirmankan oleh Tuhan kamu? Soalan tergantung. Ini juga teknik of asking question. Apa teknik sini? Apa pelajaran ni? Cara soalan seperti ini supaya setiap yang mendengar memberikan perhatian, menunggu-nunggu apa yang akan disampaikan oleh Nabi SAW. Betul kan? Ini tentu important message will be conveyed by our Prophet SAW. Our Prophet SAW. Ini kaedah yang bagus dalam cara pengajaran. Beliau SAW pun bersabda, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Wa amma man qala, sekejap sama itu. Lalu Nabi SAW pun bersabda, dia berfirman, yakni Allah Ta'ala berfirman, qala, di pagi hari, asbaha min ibadi, di pagi hari ada di antara hamba-hambaku, mu'minun bi wa kafirun, ada yang beriman dan ada pula yang kafir. Maknanya bangun-bangun pagi-pagi, ada yang beriman, ada yang kafir. Awalnya kalau beriman okey lah, tiba-tiba kafir. Kenapa? Wa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatih. Inilah Nabi SAW ajar kita baca doa ni. Bangun pagi-pagi hujan turun. Telah turun hujan kepada kita berkat kurnia dan rahmat Allah. Itu kan orang beriman akan buat ucapan seperti itu. Syukur ya Allah, bangun pagi hujan, nikmat tidur. Betul kan? Tak perlu aircon, tak perlu kipas, dingin, tidur pun nikmat, nyenyak, menikmati. Fadzalika mu'minun bi kafirun bil kawkab. Wa amma man qala, ni pula macam mana yang jadi kafir ni? Dan dia beriman kepadaku dan kafir kepada bintang. Maknanya dia menyandarkan hujan itu kepada Allah, bukan kepada bintang, sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang Arab jahiliyah ketika itu. Sedangkan orang yang mengatakan mutirna binaui kaza wa kaza, fadzalika kafirun bi wa mu'minun bil kaukab. Telah turun hujan kepada kita kerana bintang ini atau bintang itu. Dia kafir kepadaku dan beriman kepada bintang. Baik. Jadi ayat ini menjelaskan tentang Allah menguji manusia dengan pemberian nikmatnya kepada mereka, iaitu dengan cara menurunkan hujan yang padanya lah kehidupan mereka. Maka terbagilah mereka menjadi dua kelompok. Satu golongan mengakui akan kurnia Allah dan menisbahkan nikmat tersebut kepada Allah sebagai bentuk kesyukuran. Dengan bacaan tadi, mutirna bifadlillahi wa rahmatih. Ini yang diajar. Tapi berapa banyak di antara kita yang melaksanakan adab yang agung terhadap Allah Ta'ala, terhadap kurniaan hujan. Apatah lagi negara kita di Nusantara ni, tak terhitung hujan. Apatah lagi pada hujung-hujung tahun, betul kan? Musim terhujung, hujan turun tak berhenti. Baca sebagai tanda bersihnya, benarnya iman kita kepada Allah. Itu at-tauhid. Jangan masuk dalam golongan yang mengingkari kurnia Allah dan menisbahkan nikmat tersebut kepada terbitnya bintang atau tenggelamnya bintang. Maka golongan yang pertama tadi dinamakan apa? Orang yang beriman. Golongan yang kedua, dijatuhkan hukuman mereka itu adalah orang yang kafir.
Jadi kita sebagai orang yang beriman hendaklah menjadi orang yang sentiasa bersyukur. Itu ciri khas orang beriman. Ya, apa saja aturan kehidupan itu, bila kita laksanakan, itu adalah bukti syukur kita pada Allah. Tak terhitung SOP Nabi SAW, sunnah operating practices or procedure yang Nabi SAW telah ajar kita untuk kita berinteraksi dengannya, sebagai tanda betapa syukurnya kita terhadap Allah Ta'ala yang mengatur kehidupan kita, yang menggunakan nikmat yang tak terhitung banyaknya. Ya, hujan pun Allah atur kepada kita untuk berinteraksi dengannya. Ya, dan pelbagai lagi nikmat-nikmat Allah yang Allah kurniakan. Ya, bangun pagi ada bacaan, ya, dan begitulah seterusnya. Wallahu a'lam. Selesai sudah penjelasan terkait tentang, ya, iaitu meminta hujan. Bagaimana kita berinteraksi dengan hujan. Salah satu nikmat Allah yang sangat agung, sehingga ada manusia yang menjadi kafir disebabkan oleh hujan, kerana menyandarkan kepada bintang-bintang. Ini sebagaimana yang telah dipaparkan kisah orang-orang Arab jahiliyah, yang mana Nabi SAW membetulkan, ya, akidah mereka itu agar memiliki akidah yang benar, ya, kepercayaan yang benar terhadap turunnya hujan. Wallahu a'lam. InsyaAllah untuk sesi kedua petang nanti kita akan memasuki perbahasan yang ke-6, iaitu tentang ibadah yang agung juga, iaitu bernazar. Ya, bernazar, ya, yang akan datang penjelasan nanti. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah Ta'ala mengukuhkan tauhid kita, ya, berdasarkan ilmu yang benar, dan dengan itu kita berjalan dengannya dan mengajak manusia kepadanya, dan kita mati di atasnya, di atas kalimat tauhid la ilaha illallah, benar dari sisi pemahaman, benar dari sisi pengamalan, benar dari sisi penyampaian. Ya, dan mudah-mudahan dengan itu ianya menjadi cagaran untuk kita mendapat keampunan, kerahmatan dan keredaan, agar dengan itu kita dapat dihimpunkan bersama nanti semuanya di negeri akhirat dalam syurga Firdaus, bersama dengan pengarang kitab ini, Syekh rahimahullahu ta'ala, yang besar jasanya kepada kita, begitu juga yang menyusunnya, ya, agar dapat semuanya kita nanti bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.